Aku nak tunjuk korang tempat yang murah untuk korang yang nak cat sport rim sekali dengan caliper. Biasa harga beratus-ratus, 800-900 kan. Kali ni korang tengok sendiri. Jom ikut aku. Nama tempat dia Black Painter Auto Painting dekat setapak Seri Rampai. Macam biasalah yang ni standard rim sebelum spray. Nampak basic sangat. Bila book hari biasa, time tu banyak gila slot. Korang nak tahu tak harga dia berapa? Kalau korang nak tahu, korang kena tengok sampai habis. Macam biasalah yang ini proses nak buka sport rim. Sebab aku ni jenis tak suka cat sport rim direct daripada kereta. Aku rasa tu tak kemas. Sebelum proses cat, diorang bersihkan dulu betul-betul supaya tak ada habuk-habuk melekat bila kerja-kerja nak spray bermula. Diorang sedaya upaya nak tutup kereta aku, tapi kereta aku ni jenis besar sikit, so memang tak boleh nak tutup habis. Aku bukan hanya ambil package spray sport rim je tau. Caliper pun aku kasih nampak garang sikit, warna merah. Yang ini first layer, so dia nampak macam warna pink-pink sikit. Yang ini layer yang kedua, dia dah start warna merah-merah menyala. Nak tukar caliper tak boleh, nanti void warranty, so kita layan je lah spray. Yang ini layer yang pertama, warna hitam. Oh, hitam ni memang aku idam-idamkan. Bila aku perhatikan cara diorang ni, aku rasa cara diorang ni memang betul-betul teliti. Dan 4 jam kemudian, tara, dah siap. Nampak handsome, nampak garang, dan tak nampak terlalu basic sangat. Bila dikombainkan warna hitam sport rim digabungkan dengan warna merah caliper, memang menjadi.